A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek pendidikan Islam tingkatan 3. Apa khabar murid-murid Ustaz pada hari ini? Ustaz doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah Subhanahu wa Taala sentiasa. Pada hari ini, murid-murid akan bersama Ustaz, iaitu Ustaz Muhammad Izwan bin Abdul Kadir, dalam topik yang amat menarik untuk dikongsikan dan dibincangkan. Topik apa tu Ustaz? Sebelum itu, persiapkan diri murid-murid untuk memulakan sesi pembelajaran hari ini. Baiklah murid-murid, Ustaz mulakan sesi pembelajaran hari ini dengan 4 rangkap pantun. Semua ke masjid untuk bersolat. Solat didirikan tanda taat. Sebelum duduk, solatlah sunat. Tahiyatul masjid, ambil berkat. Bahagia dicari bersama cinta. Cintakan Allah, dilimpah berkat. Sunnah Rasul, sentiasa berdoa. Doa semasa solat sunat hajat. Okey kan pantun Ustaz tadi? Ha, murid-murid perasan tak? Ada 2 jenis solat yang terkandung dalam pantun tadi. Solat apa ya? Ya, tepat sekali. Solat yang terkandung dalam pantun tadi ialah solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat. Apa kaitan pantun tadi dengan kelas kita hari ini, murid-murid? Kaitannya dengan tajuk kita pada hari ini ialah kita akan mempelajari tajuk solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat. Sebelum kapal kita berlayar lebih jauh, Ustaz nak murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Dan sekiranya murid-murid mempunyai buku teks Pendidikan Islam Tingkatan 3, bolehlah merujuk pada muka surat 149. Ustaz ulang, muka surat 149. Manakala, bagi murid-murid yang mempunyai buku rujukan pula, sila lihat tajuk solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat, ya. Baiklah, jom kita lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, insya-Allah murid-murid akan dapat menguasai yang pertama, menyatakan maksud solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat, hukumnya dan dalilnya. Yang kedua, menerangkan kaifiat, iaitu cara melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat. Yang ketiga, merumuskan 3 hikmah menunaikan solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat. Dan yang keempat, iaitu yang terakhir, melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat secara betul dan istiqamah. Untuk lebih memudahkan dan supaya murid-murid lebih memahami sesi pembelajaran kita pada hari ini, Ustaz bahagikan topik kita kepada 2 bahagian. Bahagian yang pertama, iaitu solat sunat tahiyatul masjid. Bahagian yang kedua, iaitu solat sunat hajat. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan bahagian pertama,
iaitu solat sunat tahiyatul masjid. Maksud solat sunat tahiyatul masjid ialah solat sunat dua rakaat sebelum duduk ketika setiap kali masuk ke dalam masjid. Baiklah murid-murid, apa yang kita dapat rumuskan daripada maksud tadi? Kita dapat rumuskan solat sunat tahiyatul masjid ialah solat sunat yang kita laksanakan sejurus kita melangkah masuk ke ruangan solat di dalam sesebuah masjid sebelum kita duduk untuk melaksanakan ibadah yang lain seperti iktikaf, membaca Al-Quran, solat fardu dan sebagainya. Tidak kiralah apa tujuan murid-murid memasuki masjid tersebut, sebaiknya lakukan solat sunat ini terlebih dahulu. Seterusnya, apakah hukum dalam melaksanakan solat ini? Ianya adalah sunat berdasarkan dalil dari Abu Qatadah As-Salami meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlisa hatta yusalliya raq'atain." Maksudnya, apabila seseorang masuk ke dalam masjid, maka janganlah duduk sehingga dia solat dua rakaat. Melalui hadis ini, jelaslah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita agar mendirikan solat dua rakaat sebelum duduk apabila masuk ke dalam masjid. Murid-murid, jangan terus duduk tanpa menunaikan solat tersebut. InsyaAllah, jelas ya semua tentang subtopik yang pertama, iaitu maksud, hukum dan dalil solat sunat tahiyatul masjid terlebih dahulu yang Ustaz terangkan tadi. Seterusnya murid-murid, kita beralih kepada subtopik yang kedua, iaitu kaifiat solat sunat tahiyatul masjid. Sekarang pastinya murid-murid akan tertanya-tanya, bagaimana pula cara melaksanakan solat sunat ini? Murid-murid pernah melaksanakannya? Jika pernah, alhamdulillah. Namun, jika belum, jom bersama Ustaz untuk mempelajarinya berdasarkan fokus pelajaran kita yang kedua, iaitu kaifiat solat tahiyatul masjid. Sebelum itu, apa yang dimaksudkan dengan kaifiat? Kaifiat bermaksud cara melaksanakan. Manakala kaifiat solat sunat tahiyatul masjid pula bermaksud cara melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid. Sebelum itu, berapakah bilangan rakaat solat ini ya? Bilangan rakaat solat sunat tahiyatul masjid adalah hanya dua rakaat. Bukannya banyak. Dua rakaat sahaja untuk mendapatkan pahala yang banyak. Seterusnya, bagaimana pula dengan waktu untuk menunaikannya? Waktunya adalah apabila setiap kali kita masuk ke dalam masjid sebelum kita duduk. Jangan terus duduk. Tunaikan dulu solat sunat tahiyatul masjid. Seterusnya, tentu murid-murid tertanya-tanya, solat sunat ini secara sendirian atau secara berjemaah? Jawapannya adalah secara bersendirian. Tidak perlu berjemaah. Maksudnya, solat seorang diri. Sekarang, mari kita bersama-sama melihat satu persatu kaifiat cara pelaksanaan solat sunat tahiyatul masjid. Jom buat bersama dengan Ustaz. InsyaAllah, Ustaz akan terangkan satu persatu. Yang pertama,
Pastikan murid-murid terlebih dahulu memastikan adab-adab masuk ke dalam masjid dipraktikkan. Antara adab masuk ke dalam masjid ialah pastikan murid-murid melangkah masuk ke ruangan solat dengan kaki kanan. Bacalah doa ketika masuk masjid, serta pastikan murid-murid sudah berwuduk. Jika belum, ambillah wuduk terlebih dahulu. Baiklah, murid-murid sudah bersedia untuk melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid bersama dengan ustaz. Murid-murid, kita mulakan dengan membaca niat, iaitu lafaz niat. Musalli sunnata tahiyatul masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Yang bermaksud, sahaja aku solat sunat tahiyatul masjid dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Seterusnya, mengangkat takbir ratul ihram, Allahu Akbar. Pada rakaat pertama, kita mestilah membaca surah Al-Fatihah kerana ianya salah satu daripada rukun solat. Dan seterusnya, dicadangkan untuk membaca surah Al-Kafirun atau mana-mana surah dari Al-Quran yang dihafal oleh murid-murid. Kemudian, bolehlah murid-murid melaksanakan pergerakan rukuk, iktidal serta sujud seperti biasa. Seterusnya, pada rakaat kedua, kita juga membaca surah Al-Fatihah seperti dalam rakaat pertama dan dicadangkan untuk membaca surah Al-Ikhlas atau mana-mana surah dari Al-Quran yang dihafal oleh murid-murid. Dan teruskan solat sehingga selesai memberi salam. Alhamdulillah, sekarang kita sudah mengetahui kaifiat, cara untuk melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid. Ha, susah ke melaksanakan solat sunat ini murid-murid? Sudah pasti ianya senang kan? Nanti apabila ke masjid, jangan terus duduk. Laksanakanlah sunnah ini terlebih dahulu. Murid-murid, seterusnya mari kita lihat apakah hikmah dan kebaikan apabila murid-murid mengamalkan solat sunat tahiyatul masjid apabila masuk ke dalam masjid. Ustaz berikan 3 hikmah apabila murid-murid melaksanakan solat sunat ini. Yang pertama, murid-murid dapat memuliakan masjid sebagai tempat beribadah. Masjid adalah tempat ibadah bagi umat Islam. Berada di dalam masjid akan memberi ketenangan. Oleh itu, murid-murid, sewajarnya kita memuliakan masjid sebagai tempat beribadah dengan memulakan solat sunat tahiyatul masjid. Hikmah yang kedua, murid-murid dapat melatih diri agar sentiasa beradab di tempat yang mulia. Adab merupakan cerminan kepada seseorang. Jika murid-murid tidak beradab di tempat yang mulia seperti di dalam masjid, nescaya tanggapan yang buruk pasti akan diperkatakan oleh orang lain. Oleh itu, murid-murid wajib menjaga adab terutamanya di tempat-tempat yang mulia seperti masjid. Dan hikmah yang terakhir, iaitu yang ketiga, murid-murid mestilah akan meraih pahala ketika berada dalam masjid. Setiap ibadah pastinya ada ganjaran. Allah Ta'ala memberikan ganjaran kepada mereka yang senantiasa melaksanakan ibadah kepadanya. Murid-murid tidak mahu beroleh pahala? Sudah pasti mahu kan? Jadi tunaikanlah solat sunat ini sewaktu berada di dalam masjid. Murid-murid ustaz, dah fahamkan tentang solat sunat tahiyatul masjid ini? Alhamdulillah. Seterusnya, sebelum kita beralih ke bahagian kedua, iaitu solat sunat hajat, ustaz akan uji sedikit pemahaman murid-murid berkaitan subtopik solat sunat tahiyatul masjid. Baiklah, murid-murid, jom kita menjawab soalan ini
untuk menambah kefahaman kita berkaitan tajuk pembelajaran hari ini. Soalan yang pertama, bilakah waktu untuk melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid? A. Ketika selepas selesai menunaikan solat fardu. B. Ketika hendak keluar dari ruangan solat di masjid. C. Ketika selesai melangkah masuk ke ruangan solat di masjid. Ha, yang mana satu jawapannya murid-murid? Adakah jawapan A? Adakah jawapan B? Adakah jawapan C? Ya, betul. Tahniah, jawapannya ialah C. Hebatnya murid-murid ustaz. Jom kita menjawab latihan yang kedua pula. Soalan yang kedua, solat sunat tahiyatul masjid boleh dilakukan secara A. Berjemaah, B. Bersendirian, C. Berjemaah dan bersendirian. Yang ini agaknya apa pula jawapannya murid-murid? B. Jawapannya, pandai. Barakallahu lakum. Terbaik murid-murid ustaz hari ini. Alhamdulillah, solat sunat tahiyatul masjid selesai kita pelajari. Sekarang, mari kita berpindah ke bahagian 2 untuk mempelajari pula solat sunat yang kedua dalam sesi pembelajaran kita hari ini, iaitu solat sunat hajat. Ustaz akan mulakan sesi kedua kita dengan menerangkan maksud solat sunat hajat. Solat sunat hajat bermaksud solat yang dilakukan untuk meminta sesuatu hajat yang tertentu. Apakah maksudnya? Maksudnya, jika murid-murid mempunyai sesuatu hajat atau permintaan, maka tunaikanlah solat sunat hajat. InsyaAllah, hajat murid-murid akan dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Sebagai contoh, murid-murid mengimpikan untuk berjaya di dalam peperiksaan. Selain dari berusaha, mengulang kaji pelajaran dengan membaca dan sebagainya, murid-murid juga boleh menunaikan solat sunat hajat untuk meminta dan berdoa kepada Allah agar impian murid-murid untuk berjaya akan dibantu oleh Allah Ta'ala. Murid-murid dapat fahami contoh ini? Alhamdulillah. Sekarang kita beralih kepada hukum solat sunat hajat. Hukum menunaikan solat sunat hajat juga sunat, sama seperti solat sunat tahiyatul masjid. Ianya berdasarkan dalil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tawaddu'a fa asbaghal wudu, summa shalla rak'ataini yutimmuhuma a'tahu Allah azza wa jalla ma sa'ala mu'ajjalan aw mu'akhkharan." Riwayat Ahmad. Maksudnya, sesiapa yang berwuduk dengan sempurna kemudian melakukan solat 2 rakaat dengan sempurna, Allah Ta'ala akan mengurniakan apa-apa sahaja yang dipohon sama ada cepat ataupun lambat. Baiklah murid-murid, kita sudah mempelajari maksud, hukum dan dalil solat sunat hajat sebentar tadi. Sekarang, pastinya murid-murid akan tertanya-tanya bagaimana pula cara melaksanakan solat sunat hajat. Adakah ia sama seperti solat sunat tahiyatul masjid? Oleh itu, jom kita sama-sama merujuk buku teks pendidikan Islam tingkatan 3 di muka surat 164. Sila rujuk subtopik kaifiat menunaikan solat sunat hajat. Sebelum itu, berapa rakaat solat ini murid-murid? Manakala bilangan rakaat solat sunat hajat tidak ditentukan bilangan rakaatnya,
Kan tetapi kebesaannya ia ditunaikan antara 2 hingga 12 rakaat, sama ada 2 rakaat 1 salam atau 12 rakaat 6 salam. Bilakah pula waktu untuk menunaikan solat sunat hajat ini? Murid-murid boleh laksanakan solat sunat ini pada bila-bila masa, kecuali waktu yang diharamkan, iaitu sesudah solat subuh, ketika matahari tegak di atas kepala, dan ketika sesudah solat fardu asar. Dan waktu paling afdal, iaitu paling terbaik ditunaikan pada pertengahan malam semasa melakukan qiyamul lail. Ha, solat secara sendirian atau berjemaah? Jawapannya, solat sunat hajat boleh dilakukan dengan cara kedua-duanya, sama ada solat secara sendirian atau berjemaah. Cara kita melaksanakan solat sunat hajat bermula dengan membaca niat, iaitu usalli sunnatal hajati raka'ataini lillahi ta'ala, yang bermaksud sahaja aku solat sunat hajat 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Seterusnya mengangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar. Dan pada rakaat pertama, kita mestilah membaca surah Al-Fatihah, dan dicadangkan untuk membaca surah Al-Kafirun atau mana-mana surah lain yang dihafal oleh murid-murid. Seterusnya, murid-murid teruskanlah untuk rukuk, iktidal dan sujud seperti biasa. Seterusnya, pada rakaat kedua, seperti mana rakaat yang pertama tadi, kita dihendaki membaca surah Al-Fatihah dan dicadangkan untuk membaca surah Al-Ikhlas atau mana-mana surah lain yang dihafal oleh murid-murid. Teruskan perlakuan solat murid-murid sehingga ke tahiyat akhir dan memberi salam. Alhamdulillah, Ustaz yakin murid-murid dapat menguasai subtopik maksud, hukum dan dalil serta kaifiat solat sunat hajat. Murid-murid, kita beralih kepada subtopik seterusnya, iaitu hikmah melaksanakan solat sunat hajat. Hikmah yang pertama, murid-murid dapat meletakkan pergantungan yang mutlak hanya kepada Allah Ta'ala yang Maha Pemberi segalanya. Ini bermaksud hanya kepada Allah Ta'ala kita sembah dan meminta pertolongan. Meminta pertolongan kepada yang lain selain daripada Allah Ta'ala akan menyebabkan kita terjerumus kepada syirik. Murid-murid, bergantung dan berharaplah kepada Allah Ta'ala. Hikmah yang kedua, murid-murid dapat memberi ketenangan kepada jiwa yang keluh kesah. Murid-murid, ubat kepada masalah yang dihadapi mestilah diadukan kepada Allah Ta'ala, kerana Allah Ta'ala yang akan menyelesaikan segala-galanya di samping usaha yang murid-murid lakukan. Jangan menyelesaikan masalah dengan perkara-perkara yang tidak mendatangkan faedah kepada diri serta keluarga. Dan hikmah yang ketiga ialah akan mendidik diri agar redha menerima ketentuan Allah Ta'ala. Redha bermaksud menerima ketentuan Allah Ta'ala. Jangan sesekali menyalahkan takdir Allah Ta'ala yang telah ditentukan kepada kita. Redha akan menyebabkan hati dan jiwa murid-murid tidak akan menjadi keluh dan kesah, sentiasa gembira sepanjang masa. InsyaAllah, bagi mengukuhkan lagi pemahaman murid-murid terhadap subtopik ini, marilah kita sama-sama menguji minda dengan menjawab soalan-soalan berikut. Soalan pertama, solat sunat hajat boleh dilakukan secara A. berjemaah, B. bersendirian,
si berjemaah dan bersendirian. Yang ini agaknya apa jawapannya murid-murid? Si jawapannya, pandai, barakallahu lakum. Terbaik murid-murid ustaz hari ini. Soalan kedua, sila pilih jawapan yang tepat untuk situasi di bawah. Azam melakukan solat sunat hajat selepas menunaikan solat sunat tasbih sewaktu dia melaksanakan qiyamul lail. Pernyataan di atas menerangkan tentang waktu. A. Sunat melakukan solat sunat hajat. B. Afdal melakukan solat sunat hajat. C. Makruh melakukan solat sunat hajat. Mana satu jawapan pilihan hati murid-murid? Jawapan A, jawapan B atau jawapan C? Bagus, jawapannya ialah B. Alhamdulillah, tahniah murid-murid ustaz hari ini dengan soalan dan jawapan yang tepat tadi. Ini menunjukkan murid-murid telah menguasai subtopik solat sunat hajat ini. Baiklah murid-murid, kelas pendidikan Islam tingkatan 3 yang membincangkan topik solat sunat tahiyatul masjid dan solat sunat hajat kini telah sampai ke penghujungnya. Mudah-mudahan semua murid-murid ustaz akan melaksanakan serta mengamalkan kedua-dua solat sunat ini dalam kehidupan seharian seperti yang dituntut dalam Islam, seterusnya mengamalkannya dalam kehidupan secara beradab dan istiqamah. Sekian sahaja untuk hari ini. InsyaAllah bertemu lagi pada masa yang akan datang. Tahniah buat anda semua. Jom jadi hebat, hebat akhlak, cemerlang ibadah. Ila liqa wa ma'assalamah wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.